Assalamualaikum. Welcome to my YouTube Syafiq Reza. Hari ini kita lanjut ke game Kamen Rider Memory of Europa. Part 3 dah. Sebab kita dah dapat dia tukar Kamen Rider double balik. Jadi kita boleh pakai lah Kamen Rider double Cyclone Joker balik. Ha, tengok. Kita pergi part selanjutnya. Sebab tu guys, subscribe. Jumpa di video kalau tak pula. Salah. Kita masuk intro dulu. First go. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Okay, ajo, pak cuy. Let's go. Kita sambung lagi, sebab kita dah dapat dah. Let's go! Cah! Cuy, cuan gila. Lupa dah cah. Okay, dah dapat. Sambung dah. Dah dapat Cyclone Joker. Bawa tu saya kuda lagi ya. Mana? Haa, tu dia. Kena naik balik. Ok, cun. Cukup. Cun. Ok, apa SP? Oh, SP dah dapat. Yahari Zaidan X. Ni kuat sikit lah. Dia macam perisai. Kena pecahkan perisai dia. Itu je lah aku tak ingat. Seorang pun payah oi. Okay, cun. Woo. Weh, seorang pun payah weh. Aduh. SS. Oh dah. Macam biasa lah, story kita sikit. Oh, perlukan memori satu lagi kan? Oh, tak boleh. Tak boleh lah. Oh, apa tahu dia? Jadi, kita patah balik dah. Satu lagi apa tu? Alah kan? Okay, kita nampak. Jangan kata dia ada dah. Ada lagi musuh. Ada lagi musuh lagi. Easy. SS. Lock. Open. Tak kick. Kerja tak kick ya. Aku ni kerja tak kick ya. Aduh. Okay. Mission clear. Oh, tekan bulat ni naik. Weh, dia tangga. Nyawa aku dah tahu sikit. Tapi tak apa, tak kisah. Santai. Dah sampai dalam bangunan ni. Oh, boleh naik SP balik. Sikit. Sikit je tu. Oh, save dulu. Tambah XP. Okay, XP charge. Ah, oh, password.
Okay, jumpa dah. Tu dia. Kalau ada menyala merah tu sudah dia. Ah, dia tulis dah nama pasir dah, senang buat kerja. Senang buat kerja. A L I E. A L O V V dulu. V dulu ke? I V E. Salah dah dah. Kita. Boleh salah. Ejaan dah dah kan. Hi guys. Kembali lagi si Sampi Reza. Enemy ni. Walaupun tempat sempit, kita boleh lawan. SS. Oh, kita open. Gimana pula? Lari lah, lambat lah. Okay. Oh, eh, jalan lagi. Tak kena lagi, tai. Mitopan. Password lagi weh. Okay. Itu mana? Itu sana. Lock lagi. Cepat. Rider kick terus nak laju. Okay, pintu. Lock lagi. Siapa jahat dulu? Ha, aku ingat ni. Okay, cun. Banyak betul jahat. Okay, mari. Okay. Woo. Nah, ni dia. Cun, jumpa dah. Kita ambil. Ada password eh? Oh, kad dulu betul. Password kan dah ada. Tapi kalau ikutkan realiti kamera rider ni, dia terjah dia masuk. Terajang tu, tak pecah. Ha, dia kata dia jahat lagi. Rasanya dia jahat. Ha, pedagang dah dia jahat lagi. Makin ramai. Laju kau bayi. Macam dah pro, ada tak pun. Okay, cun. Eh, betul-betul rushing aku eh. Buat kerja. Betul rushing. Jadi aku buat rushing ni, guys. Buat rushing. Ada lagi. Mana? Oh, depan mata terpusi. Dah buka. Cun. Apa tu? Kita lock. Okay. Oh, boleh power up. Boleh. Ok.
Okay, okay dah, power up. So double lah. Power up to double. Okay, chun. Ada SP. Okay. Ada enemy ku dah agak dah. Siap kena masuk, siap ada enemy. Chun, mana pula? Okay, Chun. Tu dia, jumpa dah. Jumpa dah guys. Okay, Chun. Access card dah jumpa, baru masuk. Raja lagi, oh ada tu dia. G.I. Oh, D lah, G pula. D-I-G-A-M. Okay, komplit. Tengok tu tanda dia kena apa. Kenapa tanda dia? Kena merah. Jom. Oh, si susah tanda kena merah tu. Kita skip. Kita skip. Ah, final boss. Final boss. Chapter 1 final boss. Allah. Ah, aku lupa. Ya. Chun, haa aku dah tak bertahan ni. Sekejap. Mama. Okay. Ah, ah. Tunggu lah, tunggu lah. Chun! Chun, chun, chun. Okay, chun. Okay. Nyawa dia baru hijau. Tak silap aku ada lagi. Haa, ni dia betul-betul marah. Mampus. Ini memang aku mampus. Tapi bar dia penuh dah kuning tu. Oh, nasib baik. Ah, oh, tak sempat. Kitchen. Laju lah. Oi, susah lah ni. Tu, kena nak elak siap kan ni. Ah,
Wow, bagel lagi. Jun, woi susah woi susah woi. Kitchen. Joker, Asimov Drive. Ya matilah. Joker Extreme. Yes. Woo, Joker Extreme. Yes. Woo, chapter 1. Okay, cun. Chapter 1 clear, level 1. Okay, keluar. Okay, kita tengok lah story dia sikit. Sikit eh. Aku bagi tengok story dia, memang best. Dia ada kite yang cerita kamera dia double lah. Haa, dia kena. Okay, kita skip. Dah ada cukup untuk kita skip. Kita dapat apa ni? Saya dapat something ni. Okay. Wuuu, Kito Memory! Okay, dah dapat Kito Memory. Kita keluar dulu. Okay. Okay, untuk yes, toy. Oh, cun. Kelihat misi. Kelihat misi kita. Kita dah dapat sini balik. Okay, guys. Kita dah dapat apa gitu. Gitu memori api tu. Kita dah dapat tu kan, sebab kita kalahkan nama apa tan jahat tu aku dah lupa. Sebab aku dah lama tak tengok dah, dah lama tak main. Tapi boleh menang, susah juga dia kuat. Haa, macam biasa kan, don't forget to subscribe my YouTube channel. And follow my YouTube. YouTube, follow subscribe to YouTube lah. Haa, tak malah tau. Jangan lupa follow TikTok dengan Instagram aku. Kita jumpa in next video. Assalamualaikum, bye bye. Double.